Oke, rasta dia toh. Ready, action. Go. Keren berok itu berapa pak? Cintol pak ke pek. Half kilometer ini pek nampo bro. Yang baru fun kali itu kan nenek. Jangan ke doro iso. Bro zuaya ra. Bro zuaya ra se boke da. Opo se main. Hmm bro ke bro bagra. Coba guys. Nah istilah bro nolah alat ini lah. Kemar. Ya aku memang hiri om sini. Kau benar nih kau ter. Itu benar nih kau ter. Tale muk kham sa angoi rong somai gra nang ko. Do ready di do. Ale he. Tirla pa vidi tirla pa vidi. Oho. Mai do chap charo salam ne da. Ja re di da. Yes. Tahu cung si pejalan, life sanctuary wo, tunggu. Rokhe cung sa canung lagi, rane canung pake.
uzang ge du se be ha se nai ni ha bi ne ko ta no kana uzang ke atu le pai to cha no ne Kamu masih kasih nih, ah, cepat mau balik, entah macam ni. Bro, oh, terus je, terus ni naik sini lagi. Gas, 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 tin le ko bom sa bom sa yan to tin le tak mam se odam ga ga klo ke poti ro to to ตัวละตัวละกันพี่ขอไว้พวกเนี้ยครับแล้วพอตรงนี้ใครมาตรงอย่างตัวมองแล้วไปเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จต่อครอบอะไรเรื่องของตรงนี้ตรงนี้เต็มๆแล้วครับเอาบ่รอเนี่ยตัวนี้ก็จะได้รอแต่ไม่ใช่ตัวนั้นไอ้ทําไมทําไมอ่ะก็จะพวกสอนนักเรียนครบมันได้ตรงนี้มาทางดีเออครบทางครบแล้วก็ไปยังทําเองรอแกก็ไปได้ได้เอ้ยเอาบ่ต่อเอาไปที่เราต่อแหละนัมเบอร์ล็อกที่นัมเบอร์ล็อกครับ Eh, dah ini sorbet tu mulai. Sok ni bro. Apa itu? Kalau ini sah. Yang kedua, bo si payah lah, payah macam. Rosra, ro gate dancing, Rosra se, kau kau mari fitre, hape ni kau kau mari fitre. Masak bata. Aduh, jangan ditek mari aku ini. Poti pura le agar le Masaro takani ngopi le Tre tre kho khol mari bimne extra ne Akete be ni ko na na ka ba gen ka le ha Aso ha chen se fo je tin tan bu gen ka le no ma sang tu ha Kau kata ni malam tu isi film lekai. Tapi kalau besok dia malam tu isi yang juga. Jual, jual. Mau kat sini apa? Mau. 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 เอาล่ะไหนอย่าเหมือนเราไหนวันไลฟ์ฟอนซารีอายุเราโซอายุเราโซเฟสเฟอร์เอาล่ะไม่กล้าเอาไปทำอะไรนะสวัสดีโฟนไปเลยนี่เลยมุกครั้งนั้นจบไม่ใช่ยาบรานบ้าสิงเป๋อ ออกโอเคโบอีกตัวอีกบ้างวะนี่สิบบ้างล่ะสิฮะมาเรื่องดูพอได้ละกินกินนี่ปุ๊บไม่มีข้าวเลยอ่ะสมัครจริงละยังเสียยังเสียคำไม่รับไปเสียงพูดเสียใส่มัลติเนสดีแค่วล็อกเข็มซะฮะอืมมาดูเนาะยังไปยังไปเนาะวล็อกเลยมาตรงซ้ายเลยมาตรงขาตรงอู้โอเคจริงจังเลยที่ให้ไหลพี่ตรงเจ้าโอ้บ่มีบ่มี ไปเข้าสาวให้คิดว่าอ่าแล้วพอโอ้บลมชงชุ่มชุ่มเอ๊ะวันนี้กินกินนี่ปุ๊บไม่มีข้าวเลยอะไรสักหน่อยอะไรเนาะยังไปยังไปเนาะฟลุกเลยมาตรงซ้ายเลยมาตรงโอ้ยังแค่จริงจังเลยที่ให้ไหลพี่ตรงเจ้าโอ้บ่มีบ่มีไปเข้าสาวให้คิดว่าอ่าแล้วพอโอ้บลมชงชุ่มชุ่มเอ๊ะมาตรงสักแค่มันใหม่ไหน
Lion. Jepo bengal tiger no nai re finai to ka
Gobrang pai somlar hom salam phong si jabra la. Foto bune ba dol ke yang si ko. Abdi ke foto ro burok tum le. Si kar ping di ba le. Nang sa de ubra. Ling pat ling ling na do hing mo. Ha? Adal tatang ni ya o. Bai khu ya si. Baik kuat sih. Oh, lock kita mau berapa baik kuat banyak kuat. Okay. Okay, bilai sih bilai. Boleh bilai sih begini, pergi sih boleh. Bilai sih. Ko. Kon wilayah lorong mana apa tu mo? Boleh sih kau. Oh. Oh, bos tu. Boleh lorong cincin atau ke bilai boleh. Baik, atau bos tu kau. Ni kau. Mabi ke buba? Bilai tu. Ami nak kau ami. Ami sih bilai sama. Ami ami mung ni macam siapa? Ami ste. Ingat kerabat. Kerabat balik kereta apa? Maya kong sih siapa? Palak pam tham. Mabo kita balik kereta. Kita jasa. Kerabat. Hai, dalam bang bang kita kerja ni sosik ni. Yang lemas isah sekepi fight ni sekepi tunggu om kerana apa? Oh, macam presiden kan? Jadi por ro ro ni ro ni mungkin naik call ni mang tu mi. Nampi tu ro. Amis ya amis, apa sih? Musim peri amis. Ba, apa? Tabam ni amis ni. Amis le toh ni kan? Masan di sana apa? Masih sana. Masan di sana? Masan di sana. Masan di sana. Masih sana. Masih sana. Masih sana. Masih sana. Manggus deh, manggus. Masih sana. Inggris bela mangsa lagi tu. Best. Ini berapa le? Manggus. Ini kah manggus nang le? Best. Kah manggus na? Manggus. Okay, cek masih sana. Masih sana. Saya bung pop break. Mangsut capai tu mana kau hostel lama tungtang ke ba? Hostel cat hostel tungtang ting. Berapa zebu matamu mat capai thana? Ada siapa enam matamu sosis? Hostel tungtang wan jengke le alu bay dailo. Capai mat capai thana berapa? Alu dailo capai tu mana? Nanti aku bus nera na. Aku ingin tak ke? Mai mai ingin tak na? Sofa itu ke bawah. Mungkin crime sofa ya nak. Leopard ke? Tidak. Baik kau lepak kau mainnya ya nak. Baik kau mainnya. Baik kau mainnya. Leopard mana? Lemu apa macam ya? Nampak orang baru ke? Leopard nak. Baik kau yang lain ni. Oh, cuci ha. Selagi terbina ada. Bukan leopard. Leopard bro, tumpio. Uro tepo am tepo sastik mahanu biar tere. Hey, baik lepak kira. Ini dah. Batu pisah dalam mau kerja. Ini tak ada. Lepas itu lepas. Primate sih. Boleh sih ni para ni para ni orang mulai kawin ni aku. Anu ni. Primate section sih kau yang leh. Terus tunggu aku yang pasir bawah masih tunggu mana? Primate section. Okay. Tang leh tang cuar po. Semua bay. Zo, dengkai antum saya. Jalik magang, jalik kamu kaya. Tak kucing listi. Tak kucing day. Bro tang ni kah? Tuh. Unconscious tu saya. Unconscious. Yang lihat matu haba. Ne, belum sih cakap tak? Dah lama aku kucing. Kruin nak leh? Matang kucing kata. Oh, si kau baca. Kalau bikin cak naik leh, om kau baca. Kita cak naik. Masih masa ni arah leh. Thailand, Thailand. Tunggu. Kau bangkit dia. Tang. Sana kadi. Sama ni ni. Sama ni se. Thailand tang ko kau baca lah. Sama ni se. Kena. Oh, perasan. Sampai salah. Rok apa ni pakai 40 rupees. Oh, 20 rupees. Oh, 20 rupees. Mesti ngah apa ni kena view. Tangan kamu tu juga. Tuan Forty. Tangan kamu mahal ya. Itu potomas. Mung saya itu potomas. Entah saya tu boleh. Mung di sini macam tam. Atalnya. Atalnya tu. Atalnya tu.
Hitopo Thomas. Oh my god. So romantic. Romantic lah, don't too lah. Ini tu yang hipotop Thomas lah. Itu masih yang romantic dalam lah. Apa lah ya payah nama sedo. Don't too lah, don't too lah. Lekoh ini. Kape apa tahu ni? Negera bus tu barang masih ni, bus tu. Tuh kum. Lama kurit lama kurang ya bos ya. Saya tak nak ya. Cintol lagi pelik. Melayan. Sana kurit ha. Wah ada begitu nak. Baru kem satu yo. Baru kem satu yo. Kalau pergi tengok. Hello. Bukan kamu kerabang sih lagi. Tini wok ya. Ras malah tengok. Sampai jalan. Sampai jalan. Sampai jalan. Pak si Ras Malaya. Sampai jalan. Nah kita masih. Wildlife Sanctuary. Ubera ada itu. Hari si Pak. Mesti rumus ya. Bukra bami. Cindol bang tambang kami. Hari boye. Perone ha. Cindol bang tambang. Cindol bang tambang. Perone hai satu ha. Perone. Hello, my dear friends. Ayang tetorku. Are thuya de cha de si. Do not this fit. Sorkare bo kan sakin maintain nau koi. Khatum sang ka de ne. Mak tham be o na le. Tau. Bong na de. No ple. Borale bong le mak thar le kai gai ta pa ai. Bong lu cha. Si nekrim botu satu sama. Gomelo chi gomelo sik sik ka le himo na gde bo bro se bo le bro mo lo ta sik sik to bo ke sing kom li ne bo ke sa bo lo ta sa ri ya bo ke sing ko tong le si at ma sa cha ta ma sa ri ya gong hi ma ang si at a ke thang ye ta ke sto se yang snake tong mo rao thling thong se tung kha cha ka tung pha thong se hing phai mai phai ka ba Pihen deh, peacock. That's why this is peacock. Not peacock actually, it's pihen. Pihen. Okay, peacock. Mana? Oh, itu lingkur dana kan, bu? Tahu.
tom sam sam sia le bo tau bru sam kho le cho ti mo ro ba am nau tha sa bo ke ne ke tau ling kur da po himalayan griffin vulture vulture ne te tom ro le bo chen bo le chung bru no ba che cha mai le jek le pri ke se a chu pai tu to ba mo sin ne ke sti bo le ओके वल्चर हे मुन्ना पापे बोले आचान मदे पा तो हले मा बवा अंत तो ग्राम से तो से रोस पेलिकन वी हैव टू बी फास्टर अभी फास्ट फास्ट के देख सा सा दरो दरो के माथा हम सा बोखेत मा था बोले माफी के पा ने दे बोले तुम बात बस तुम बात आ लेजर आई जस्ट स्टैंड इन क्लोज bang sila guys tunggu kulik kuy oke ban na tau tau go na ay yang pai tha nek de bolet mama bas tama bata laser adjust stand po and close bang sila guys tunggu kulik kuy oke ban na tau tau go na ay yang pai tha bulat ma tau pusi anta amma ang pusi kubang mo sa tong grana main sections primate primate chubu rola yang sing nanet wang sing nanet do primate section himo sa primate himo sing nanet do ha bo vulture al wo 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 python python bro phane exotic exotic man ne wa exotic birds pe tambo ye pata ne man kam se bra ginya ka toya ka bang ko pa to mam pe tambo ne bole to mam po ya se ko ba ba ta ba sa grade ko tum sa law mro ne cho ko pa to ma law ne se ma ge pa bro mon wa ste pe ne ne pa ne de ta law law ne se bo tum ha la law ne se bo มาเลยก็ไม่ต้องมีตังค์ใช่มั้งนะไทยนี่ก็ได้มาทําการซะเนี่ยโอ้เว้ยไทยทํามาก็มาสิเนี่ยแล้วก็กลับได้รุ่งเข้าตรงซิวัตรไม่ใช่น่ะใช้อยู่ในนี้อ่ะพอเราปุ๊บตบตาแล้วมาคืนนี้อ่ะทําอะไรเนี่ยคอร์มีบ้างแค่หมอนะมีคนนึงชมว่านี่มาสาดิบ่เนาะไม่ใช่ประสงค์ทําอะไรมาแล้วสกังคุกกับเฟรชเกยอ่ะนั่นไงเฮ้ยๆๆคู่กับไว้ผิดดิ Bukhormi rata tak nak. Hmm, boleh ajin tu umur nuhi. Tunggu ya kalau. Ak bangun sih. Ya kapan dah kata nung tu nung tu kerumun tu bangun. Tahu nung tu berapa ni? Berapa MT? Berapa MT? Semua cukup sih sari aku bah. Tertois nak eh. Asli ni. Cari mawo. Cari mawo tak mesti. Macam mana mana lewang pun.
Apa boleh? Nak ke bubuk pun le terong malam mau lama he. Sarap lagi ke mai. Pun le terong. Ugra. Pun le terong malam mau. Ini waya cungkol ke tu lama. Lama. Korom masala dia. Sakit yok kena mana. Korom masala biar ni tu. Cuma tak tahu hari kia weh bingung. Korom masala biar ni mana kata tahu. Kolkata cungkol. Rom lar mai sa ta mod cungkol mai. Oke, taruh lagi tengah jam, nak kau tak? Sepeh jalan. Oh berem sep, nak urik kau berem lagi jam sih? Cepat buat mobile. Oh, tuh tuh. Tuhlah tuh. Kelom tis serah serah jam sih. Pa. Angkat sana ini. Ini pun tak boleh nak.